Bal Papua Yusuf Mulut lagi bal, ni bal Wali Wadri lagi bal, ni bal terbetak baru lagi bal. Menduna cibuti, food leker, gitu satu bunyi dari Arkansas. Mungkin yang melol sama kon, wajan aku. Pas ketai nyuk beri, hamnen kulur bi grass a eh. Perfect bang. Isu ni, dengar bagaimana affair. Wajan kita tak gam gam gam. Mungkin semua bok cini satu otom. Wajan mana ni affair? Wajan mana bank kesian? Wajan. Mungkin kat tu bilik ada basis. Kan sih, kira-kira macam tu. Periu, periu. Ah, lesa sih. Dengan, okay, mangjus si, anda boleh datang tang bubble. Okay, jadi tak mukut today. Alor ketang tang bubble, mih kar minyak cuma. Yang gue boleh datang tang bubble, you boleh datang agus tang bubble, tang bubble datang tak kau datang minyak cuma. Dah macam datang kau makan. Nampak macam. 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 Ala, ini mah. Ber. Ya, cool. Makores. Ah, kalau dah fanggah Senegal lo, kamu tadi. Dah fanggah Farang Mare ni lo, kamu tadi. Banyak pare. Ini yang dulu agak. Balik. Ah, ini yang dulu agak. Kalau ni sangat agak. Dulu agak. Aduh. Aja mungkin orang zaman ini kubagi informasi yang boleh terwali se. Twitter kita terwali se. Kerwal nuwal itu ni, nuni khandore. Ia pulau juga ambil korban terus ni aku. Eh bosir erat. Ciao. Kalau wali makas kiri kiri tangan bala, ada bintele. Allah kau faham ni mana kau faham. Kali kisi ni kan. Wali sekali gram peramal. Kau tak kasih. Rokal tak kau faham. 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 R